batuk dah sebulan, 2 bulan, ambil ubat daripada farmasi, daripada klinik, tak juga lega-lega. Kenapa? Okay, hai, Assalamualaikum. Saya Cikgu Nat. Okay, Cikgu Nat akan kongsikan masalah yang tipikal. Selalu bila dah batuk, kita risau sangat sebab batuk ni berlanjutan. Ada istilah daripada orang kampung kan, dia cakap batuk 100 hari. Maksudnya 3 bulan lebih. Batuk 100 hari ni, kalau kita Google, kita jumpalah macam-macam petua-petua daripada orang-orang dulu kan. So ada betulnya lah. Sebabnya batuk 100 hari ni, masalahnya kita ambil macam endah tak endah. Mungkin kita ambil ubat ni tak serasi. Kita pergi farmasi ni, kita beli lagi tak serasi. Kita ambil yang jenis telan, yang jenis macam kita swallow kan, kita letak kat dalam mulut kita, kita isap dan sebagainya kan, macam-macam jenis lah Cikgu nak jumpa. Okey, tapi batuk tak juga reda-reda. Jadinya sebenarnya perasan atau tak, bila kita batuk tu sebenarnya kita rasa gatal dekat tekak kita. Dekat tekak kita kan, kita rasa macam berdeham-deham, kita batuk tengah tidur. Waktu tidur lagi teruk menjadi-jadi batuk kita tu, sebab kita dalam keadaan baring. So bila baring ni, semua benda terkumpul ataupun mendap dekat kita punya kerongkong tu. So lagilah kita nak batuk. Sebabnya dia dah infection, dia punya kuman-kuman semua dah terkumpul kat satu tempat tu. Kita duk batuk kan, sampai jadi merah, jadi radang dah. So antara produk yang Cikgu Nat selalu consume bila ada masalah batuk yang berpanjangan ni, bila 2-3 seminggu tak lega juga, Cikgu Nat terus consume benda ni. Okey, yang mana dia membunuh kuman. Bunuh kuman lah. Dalam kata kita tak boleh nak bancuh, nak minum air garam dan sebagainya, macam nak geger, nak kumur-kumur, nak buang sebagainya kan, pun tak menjadi juga. So Cikgu Nat ambil dua produk ni yang mana membunuh kuman dan juga tingkatkan imun badan kita. So memang suggested lah. Sebelum ni orang memang cakap 100 hari punya batuk tu, Cikgu Nat pun sendiri percaya. Rupanya tak adalah. Bila kita batuk berpanjangan tu, ambil je 2 produk ni, kita standby je dekat rumah, dan terus bila ada masalah ni, kadang macam berjangkit dengan orang lah apa kan. So bila ambil je ni, settle masalah. Tak perlulah nak tunggu 100 hari untuk kita nak pulih benda ni. So dia ambil masa kan. 100 hari tu mungkin masa yang kita ambil untuk bunuh kuman tu. So kenapa kita kena tunggu 100 hari kalau kita boleh bunuh kuman tu dalam masa seminggu? Maksudnya dalam sehari, 2 hari, 3 hari macam tu. So kontak Cikgu Nat di 0104624120. Kita akan konsak lebih lanjut lah. Dah berapa hari anda batuk, kenapa anda batuk dan sebagainya kan. So ambil 2 produk ni, settle masalah. Okay, boleh jumpa Cikgu Nat di WhatsApp 0104624120. Okay, terus klik link kat bawah.